Depan silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maksud. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Uh, sahabat saya ya. Uh, Puan Nur Hayati Seterusnya kepada para pendengar Radio Aikim yang dihormati sekalian Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu SWT Kerana dengan rahmat serta inayahnya pada petang ini kita diberi kesihatan. Mudah-mudahan bukan saja kesihatan badan ya, tetapi juga kesihatan iman. Amin. Insya-Allah mudah-mudahan dengan kesihatan jasad dan juga iman ini kita akan telusuri kehidupan ini ya sampai ke penghujungnya sehingga kita bertemu dengan Allah sebagai manusia ataupun hamba Allah yang diridai. Pada minggu yang lalu kita telah ceritakan panjang juga ya yata, ya mm -hmm. tentang enam alam yang uh, mm -hmm. kita akan lalui, kita telah lalui dan kita sedang lalui ya. Bermula daripada alam roh, alam rahim, kemudian pindah ke alam dunia yang sekarang ini, kemudian alam barzah, iaitu sempadan antara dunia dan akhirat, kemudian alam mahsyar, seterusnya insya-Allah kita tak minta, minta terus masuk ke dalam syurga, InsyaAllah. tak singgah sebentar pun ke neraka. Ha, itulah enam alam yang kita kena lalui ya. Dan enam nama alam itu perlu kita yakini benar-benar, ya. Kerana kita dah dua dah kita lalui. Satu ini sedang berada di depan mata kita, dan yang tiga lagi ini bakal kita lalui. Seperti mana uh, tiga ataupun dua alam yang kita telah lalui dan sedang kita lalui ini uh, benar. Mm -hmm. Begitu juga lah yang akan kita lalui itu mesti, insya Allah benar, ya. Dan yang paling kritikal dengan alam-alam itu semua yang penting, tetapi yang paling kritikal ialah alam dunia. Kenapa saya katakan begitu? Kerana alam dunialah yang sedang kita lalui sekarang ini, di hadapan kita, yang sedang kita berada di dalamnya. Kenapa saya katakan paling mencabar dan paling kritikal? Kerana alam dunialah yang menentukan sama ada bahagia atau celaka kita di alam-alam yang lain. Jadi alam ini sangat kritikal kerana dia menentukan, Kemudian kalau kita lihat semua alam-alam itu, ya alam dunialah tempat kita boleh bertindak beru, boleh berusaha ya boleh melakukan sesuatu ha, kalau kalau kita lihat alam alam roh kita dah tak ada dapat amalkan satu dalam berlalu ya. begitu juga alam rahim ya dalam perut ibu kita memang waktu tu yang helpless maksudnya kita tak ada apa-apa ya kita ber, bergantung kepada ibu kita saja ya kemudian di alam dunia ni ah ha, kita boleh bertindak boleh berfikir boleh merancang kemudian bila kita uh, meninggal dunia berpindah ke alam barzah kita tak boleh buat apa-apa lagi waktu tu kita hanya menerima amalan saja ya yeah? kalau ada amal jariah lah kalau tak ada tak dapat apa-apa lagi dah kita tak boleh beramal lagi dah kemudian ke alam mahsyar pun tak boleh kemudian ke syurga neraka bukan tempat beramal lagi tempat menerima balasan atas amalan kita jadi kalau kita lihat alam dunialah ni alam yang kita boleh bertindak boleh merancang dan boleh berbuat sesuatu ha, jadi di sinilah Alam dunia ni yang kalau kita kata sangat kritikal. Walaupun pendek, kita dah katakan dulu, hanya satu setengah jam saja. Eh? Yeah. Dibandingkan uh, uh, usia kita di akhirat satu hari di dunia ini. Satu hari di akhirat sama juga seribu tahun di dunia. Artinya, kalau 63, 64 tahun, satu setengah jam saja. Eh? Jadi, ini yang menentukan, sangat mencabar. Dan alam dunia ini ialah alam ujian, mehna, ujian yang kita katakan dalam surah Al-Mu'ad selalu kita katakan alam dunia dijadikan hidup dan mati ini sebagai ujian kepada manusia siapa yang terbaik amalannya. Jadi kalau gitu para penyair kalau tengok ya sastrawan negara kadang-kadang menulis ya dia kata yeah. kita ni hanya tetamu senja saja dalam belantara kehidupan ya. Jadi kehidupan ni diumpamakan oleh para penyair sebagai belantara satu belantara. Belantara ni apa hutan rimba. Hutan rimba hutan rimba yang uh, di dalamnya kita kadang-kadang terlalu terlalu lebat hutan tu sekarang kita kata terlalu gelap ya kalau kita tengok hutan tu memang orang boleh sesat dalam hutan betul, selalunya betul. Ha, orang boleh sesat dalam hutan dan dalam hutan tu selalunya ada haiwan-haiwan yang ganas ya yang boleh mengancam kita harimau nya ada ular nya ada kalanya ada dan sebagainya jadi begitulah ha, kalau dikatakan tamsilannya kehidupan itu macam dalam hutan itulah belantara kehidupan Kerana apa? Dalam kehidupan di dunia ni pun juga kita tengok ada manusia yang menzalimi manusia lain ya yang kuat selalu menindas yang lemah sebab tu orang kata might is right selalu orang kata might is right orang yang kuat tu selalu benar ya selalu berkuasa dalam hidup kehidupan ini juga saya dah katakan selalu di, di dikatakan dunia ini adalah tempat yang tidak adil tidak ada keadilan di atas muka bumi ini ujian-ujian pun banyak ya kita-kita ya? manusia hidup di dunia ni lahir dengan tangisan dicelahi hidupnya dengan tangisan diakhiri oleh hidup-hidupnya dengan tangisan jadi dunia ini umpama belantara dan orang hidup dalam dunia ini kadang-kadang begitu individualistik ya saya teringat pepatah Melayu dia mengatakan ya seperti enau dalam belukar melepaskan pucuk masing-masing ya -masing. individualistik ya kalau pokok ni naik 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 pokok yang di sebelah dia jatuh ke dia apa buat buat tak, tak kisah, tahu haji. tak kisah dan sebagainya jadi begitulah kehidupan ini boleh diumpamakan sebagai kita apa sepair satu belan, belantara Nantara. ataupun hutan rimba yang kita datang ni sebagai warga akhirat yang sedang kembara di dalam dunia ini. Kita sedang kembara di dunia ini. Eh? Jadi apabila kita tengok komando-komando askar-askar bila dilepaskan ke dalam hutan ada satu misi ketenteraan eh, ya. mereka membawa bekalan Macam-macam bekalan Makanan, makanan, senjata dan sebagainya Tapi satu perkara yang Jangan sekali-kali ditinggalkan Yang tak patut ditinggalkan Kerana itu, itulah kompas kompas itu petunjuk ya jadi apabila kita berada di dalam hutan uh, kalau pun makanan kita banyak tetapi kompas tak ada kita akan sesat yeah. ya uh, begitu juga jadi kompas ni satu perkara sebab dia menunjuk arah kita jadi kalau askar kalau komando di dalam hutan tu arah ni penting kompas ni penting untuk menjayakan misi mereka uh, misi apa lah dia tu untuk memusnahkan musuh ke untuk menyelamatkan ke sebagainya untuk mencari uh, tempat uh, misi itu nak dilaksanakan perlunya ada perlunya ada kompas yang kita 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 perlu apa uh, per, perlu petunjuk kepada kompas itu. Hmm. Baik hati eh kita tengok eh sekarang ni dalam kehidupan kita ini kita perlukan apa yang dikatakan hidayah. Betul. Ha, hidayah eh kalau uh, dalam hutan tu kita perlu kompas, dalam kehidupan yang diumpamakan hutan atau belantara kehidupan ini, kita perlukan apa? Hidayah. Kita perlukan hidayah eh. Hidayah ni umpama kompas kerana sebab itu hidayah itu kadang-kadang orang samakan dengan hadiah. Hidayah itu adalah hadiah. Hadiah daripada siapa? Hadiah daripada Allah yang mana dengannya kita tidak ada tidak akan sesat dalam menempuh kehidupan ini. Kita dah katakan kita adalah warga akhirat hmm. dan kita kembara di dunia ini. Cuba kita tengok eh. Di dunia ini kadang-kadang semua ada alat petunjuk. Dulu pakai kompas, sekarang dah ada GPS eh. kadang-kadang dengan GPS pun kita tersilap lagi, tersilap lagi. Ya, tak dapat kita cari ya alamat ataupun tempat yang kita tuju. Bayangkan kita warga uh, akhirat yang hidup di dunia ini, kemudian kita nak kembara melaksanakan misi kita yang begitu mencabar sebagai hamba Allah dan Khalifah tadi. Kalau kita tidak ada hidayah, bayangkan bagai betapa sesaknya hidayah, betapa tidak tentu arahnya kehidupan kita. Sebab itu penting sekali kita mendapat hidayah dalam kehidupan ini ya makan minum memang penting untuk keperluan hidup kita pakaian kita memang penting ya pekerjaan kita kereta kita rumah kita penting memang penting tetapi di atas segala-galanya ialah petunjuk daripada pencipta hidup iaitu Allah namanya hidayah. hidayah ya baik sebab itu Allah wajibkan kita meminta hidayah paling kurang 17 kali 17 kali dalam sehari dalam kalimah apa apabila kita solat kita membaca Fatihah kata Ih dinas suratul mustaqim tu maksudnya tunjukki kami kata Ih dinas tu daripada itulah perkataan hidayah tu kita minta petunjuk ya sekurang-kurangnya 17 kali dalam satu hari artinya kalau satu tahun 365 hari kita minta hidayah tak kurang daripada 6000 lebih 6000 kali kita minta hidayah kalaulah kata umur kita 40 tahun sekarang dan kita mula mula solat pada usia 15 tahun Artinya, 35 tahun kita dah solat. Artinya, kita dah minta berapa kali hidayah? Kita dah minta 217 100 lebih eh? kali hidayah. Kita minta, minta, minta. Tapi malangnya, apa yang kita minta berulang-ulang ni, minta hidayah, minta hidayah, minta jalan yang lurus ini. kadang-kadang, uh, kita hanya minta. Tetapi, kita tak dengar jawapannya. Sebab itu, dalam uh, peribahasa Inggeris, saya kata, When you ask, listen when you ask listen apabila kita meminta sesuatu pertanyaan listen dan lah pada jawapannya. jangan kita hanya minta-minta tetapi dah diberi jawapan kita tak mendengar pula. pula kita okay. tidak hargai jadi saya cuba buat saya cuba buat perbandingan macam inilah Yati, saya dengan para pendengar di luar sana mungkin tersenyum mendengar perumpamaan ini ya kalau kita nak beli kereta ataupun nak beli rumah selalunya kita pergi kepada bank Islam kita minta pembiayaan kita tak kata pinjaman e, pembiayaan, pembiayaan. sanggup ke bank tu dengan pendapatan kita kita bagi slip gaji dia dah interview kita segala macam kita pun berdebar-debar menunggu eh menunggu jawapannya seminggu tak datang dua minggu tak datang kita nak beli kereta ni kita nak beli rumah ni wah tak boleh tak tak boleh tahan kita call macam mana status permohonan saya bagaimana status kita akan keep on calling untuk kita dapat jawapan kerana kita rasa itu sangat berharga ya eh? permohonan kita minta uh, pembiayaan tu kita berharap sangat malangnya tidak begitu apabila kita minta hidayah kita minta hidayah daripada Allah tapi kita tidak gairah untuk mengetahui kita dapat atau tidak ha, ya. Yeah. kalau kita tak ada kereta kita tahu kita akan susah pergi ke tempat kerja tak ada rumah kita nampak memang susah tak ada tempat kita berlindung tapi kadang-kadang kita tak nampak betapa sukarnya hidup tanpa hidayah ya bila kita tidak ada petunjuk macam mana kita nak pimpin diri kita ke arah mana ya, macam mana kita nak bawa anak isteri kita ke arah mana mana kita nak bawa pekerjaan ini kita ke arah mana kita umpama orang yang aimless dalam kehidupan kekosongan tidak ada erti hidupnya apabila kita tidak ada tentu arah dalam kehidupan ha, sebab itu kita kena tanya sebab itu apabila kita berdoa kepada Allah minta hidayah ya, yang diwajibkan. Kalau tak minta hidayah berdosa. Ha, sebab Fatihah tu wajib. wajib betul. ha, dan kalau kita tak boleh tinggal kalimat ihdinas siratal terus langkau je kita tinggalkan tak boleh. Jadi artinya doa minta hidayah ini adalah satu yang wajib. wajib. Kalau Allah kata itu suatu yang wajib tentulah perkara itu sangat penting untuk kehidupan kita. Doa kita, uh, ya, hmm. kita perlu laksanakan doa kita dengan sesungguh-sungguh hati. Orang kata, dengan sesungguh-sungguhnya. Sebab itu adab berdoa apabila kita minta hidayah pada Allah, kita kena yakin bahawa kita akan dimakbulkan oleh Allah akan doa kita itu. Oh, kata orang Kelantan kata ngoti lah. Ngoti? ngoti itu tu sesungguh-sungguh hati. Yeah? Yeah. Ha, sesungguh-sungguhnya. Ha, maksudnya kita minta hidayah tu dengan sesungguh-sungguhnya. Tak boleh sambil lewa, tak boleh selamba dan sebagainya. Tak boleh secara ritual saja. Oleh kerana kita dah idina suratul, idina suratul mustaqim lah. Itu saja tetapi tidak sesungguh-sungguh hati. Ha, itu ya. Yeah? Jadi sekarang untuk mengetahui apakah kita sudah dapat hidayah. Uh, yang kita minta uh, berulang-ulang kali ini, kita kena tahu juga apa jenis-jenis hidayah tu, Betul. Uh, apa peringkat-peringkat hidayah itu. Jadi saya rasa uh, kita uh, kita uh, kita terangkan secara apa? Secara selain pandang mm -hmm. dulu. Nanti insyaallah kita dengar respon daripada pembaca. Eh? Mm -hmm. Baik. Uh, yang pertama hidayah namanya hidayah tabiin. Yang kedua hidayah khawas mm -hmm. ataupun panca indera. Yang ketiga hidayah akal. Yang keempat hidayah Islam atau hidayah agama Yang kelima hidayah taufik ya, Hidayah taufik ya. Jadi mari kita lihat uh, hidayah yang pertama Iaitu hidayah apa tadi? Ya, titri? Tabi hidayah tabi'i Hidayah tabi'i ini ya, memang secara semula jadi Bila kata semula jadi itu bukan tidak ada yang menjadikan Allah yang menjadikan Tidak ada campur tangan manusia ya. Contohnya ya Allah beri hidayah tabi'i ini kepada semua makhluknya sama ada manusia, sama ada haiwan ataupun tumbuhan. Kita tengok ya. Bila uh, seorang bayi je lahir ke, ke dunia dia, dia terus menangis. Mm -mm. Kemudian pandai dia, tak payah dia ajar untuk cari apa, susu ibunya. Itu hidayah. Ya. Itu ilham yang Tuhan berikan pada dia. Ya. Tak payah dia ajar. Ya. Begitu juga apabila anak penyu dilahirkan oleh ibu penyu. Ya. Bila dia menetas jadi bertelur, dia akan berenang ke laut dia tak akan pernah ke darat eh? dia tahu je arah tu dia kata dia tak pernah sesat oh ada uh, se sebilangan penyu pergi ke, ke ke darat tidak dia akan menuju ke laut ini hidayah ini adalah tabii secara natural begitu berlaku ya begitu juga apabila benih yang kita tanam ada eh, atau benih yang tumbuh sendiri bila dia tumbuh dia tahu je pucuknya akan pergi ke arah cahaya. Betul. Ha kita ada belajar dulu ya hmm. dalam sains ya. eh. Kalau ditutup sebelah di sini sini ada cahaya, dia akan miring sebelah kanan ya. Kalau cahaya sebelah kiri dia akan pergi sebelah kiri ya. Itu pucuk. Dan akarnya pandai saja akar ni pergi ke tempat yang ada air. Air. Ha ini hidayah daripada Allah. Begitu juga kalau kita lihat aa, manusia ni ada tindakan pantulan ya tindakan pantulan yang kalau kita pegang benda panas ya terus kita lepas reflex. tak payah kita refleks mm -hmm. tak payah kita pegang saja benda panas kita tengok oh ni benda panas ke apa kita ya, tak uh, kita akan lepaskan begitu je ya? kita ini yang dikata hidayah Ini kata berkaitan dengan basic instinct kita ya uh, patut kita syukuri walaupun uh, hidayah ini yang kata dikurniakan uh, dikurniakan oleh Allah kepada haiwan uh, juga kepada tumbuhan tetapi kita patut syukuri kita boleh hidup kerana hidayah tabi ini ya baik yang kedua ialah hidayah khawas kalau hidayah tabi ini saja untuk untuk keperluan basic saja basic saja ya hmm. dengan adanya, adanya uh, hidayah khawas ialah panca indera panca indera ni punch daripada kata sanskrit yang kata lima eh lima eh lima apa dia mata hidung telinga lidah kita dan tangan kita kita ya diria mata diria pandang diria rasa dan juga diria apa diri bau, Malu. ya ha, ah, yang dia kata diri dengar ya baik kita tak cukup hanya dengan adanya hidayah dia kata hidayah tabii tadi kalau kita boleh kita kita tidak boleh melihat ya yang benar ya yang betul kalau tidak kita lihat begitu saja dengan adanya panci indah kita boleh mentafsirkan kita boleh merenung kita boleh. hakikat yang sebenarnya jadi inilah yang kita katakan yang kata hadiah yang kedua daripada Allah iaitu dikatakan hidayah khawas baik panca indra uh, uh -huh. uh, dan ini pun dikurniakan kepada haiwan cuma manusia lebih tinggilah ya manusia dengan matanya boleh melihat ya dengan dengar pendengarannya lebih kompleks lagi daripada apa yang diterima oleh binatang atau haiwan ya ini hidayah Allah pada panca tetapi uh, manusia tak cukup dengan itu kalau dia lihat sesuatu misal kata dia lihat saja uh, bulan dia lihat saja ombak misalnya tak cukup manusia ada satu perasaan yang ingin tahu Betul. Ha, ingin tahu. Dia kata, kenapa ini berlaku? Kenapa ini berlaku? Jadi, hidayah panca indera tidak akan dapat memberi jawapan. Mata tidak akan boleh memberi jawapan. Apa yang dilihat. Yeah? Uh, telinga tidak akan boleh mendengar Dia hanya boleh dengar saja. Tapi, apa yang dia dengar, dia tak tahu. Jadi, perlu hidayah yang ketiga. Namanya hidayah akal. Yeah. Hidayah akal inilah yang memberi tafsiran yeah, mm -hmm. kepada apa yang dilihat, apa yang didengar tadi. Apa yang dirasa tadi. Oh dia kata oh bulan itu. Bulan itu dengan hidayah akal kita berfikir berfikir rupanya cahaya bulan itu bukan cahaya dia tetapi cahaya balikan daripada matahari. Hmm. Kita lihat ombak itu bergerak kerana apanya? adanya pergerakan udara. Misa kata boleh mentafsirkan apa yang dilihat. Ini dikatakan hidayah akal yang kita diberi seribu bilion sel neuron dalam kepala kita ni eh, dalam dalam otak kita ni 1000 bilion ya. Begitu hebat sekali kalau nak dikira dari segi nisbah kecekapan, kecekapan akal kita berfikir ya tie dia lebih cekap daripada satu komputer yang ada Pentium 4 dia lebih lebih datanya lihatnya berfikir dan sebagainya sebab itu terciptalah inovasi dan kreativiti dengan akal manusia jadi terbenarnya tamadun di dunia ini kerana akal jadi, hidayah akal ini penting. Adanya inovasi dan adanya kreativiti kerana adanya akal. Yang akal ini tidak diberi dah kepada haiwan dan tumbuhan. Ah, dah istimewa sikit. Jadi, mm -hmm. tiga hidayah tadi. Eh. Pertama, hidayah apa tadi? Hidayah tabi'i tabi diberi oleh kepada semua makhluk. Mm -hmm. Kalau hidayah khawas, diberi kepada haiwan dan juga kepada manusia. Mm -hmm. Tetapi, hidayah akal ni tidak diberikan kepada haiwan. Tetapi, hanya diberikan kepada mak manusia. Istimewaan manusia. Istimewaan manusia. Hmm. Jadi insyaAllah kita akan pergi untuk bincang hidayah. Sebelum itu kita tunggulah respon daripada hmm. pembaca. Kalau ada ya, Rati. InsyaAllah. Ya. Dan waktu ini kita masih lagi mengal kita mengalu-alukan ya, panggilan daripada pendengar tengah di 036-205-1500 untuk sama-sama kita berbicara hari ini berkenaan dengan hidayah kompas dalam bahtera kehidupan. Dan mungkin juga ya uh, Ustaz ya, sebelum kita ke pendengar kita, saya terlintas dah bila kita cakap tentang kompas. Yeah. Uh, kata orang tu kalau kompas ada makanan ada tapi tak tahu nak guna kompas. Makanan habis tak keluar juga daripada hutan. Bisa, ya, yeah. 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 itu itu masalah sangat yang yeah. sangat besar sebenarnya. Yeah. Cuma nak tahu bagaimana kita nak tahu kita dah dapat kompas tu dan kita maknanya hidayah tu kita dah ada mm -hmm. dan bagaimana kita nak mensyukuri hidayah tersebut. Yeah. Okey, pertamanya kita kena faham apa itu hidayah dulu. Mm -hmm. Sebab macam kita kata kita nak tanya you ada pen atau tidak kita tak tahu pen tu apa. Jadi kita tak tahu mungkin kita sedang pegang pen tu pun ya. Yeah. Yeah. Tapi orang kata you ada pen ke kita tak tahu pen kita kata tak tahu tak tak ada kot. Yeah. Hmm. Jadi kita kena tahu Wah, hidayah tu apa dulu kan. Hmm. Hidayah tu saya kata kata petunjuk dari Allah. Hmm. Eh, petunjuk daripada Allah yang ada berapa bahagian berapa tingkatnya. Kalau kita tengok hidayah tabii kita dah ada lah Ada alhamdulillah. Ya, yeah. kita dah hidup pun ya. Yeah. Kita ada hidayah, kita hidayah khawas ada tak? Ada dah. Ya, yeah, indera kita kan yeah. tapi ada orang yang malang Misalkan kata penglihatan tak ada, misalkan kata pendengaran tak ada. Mungkin dalam lima tu ada yang empat, ada yang tiga. Tetapi kita sempurna ke lima-lima. Alhamdulillah, hidayah yang kedua dah ada. Hmm. Yeah, itu boleh kita jawab dah. Yeah. Secara pasti. Hidayah yang ketiga tengok akal kita. Macam mana akal kita? Alhamdulillah, alright. Ya. Yeah. Akal kita dengan akal ni kita rasa kita boleh berfikir. Kita tak kata kita tak sempurna akal atau terencat akal. Ya. Yeah. Yeah. Kita akal kita sempurna sekarang ni, yeah. Dengan ini kita boleh belajar, boleh tahu, boleh memberitahu, boleh kita menghadamkan maklumat, maklumat tu kita boleh. Jadi ini kita dah dapat hidayah akal ni, ya. Mm ha -hmm. yeah. jadi hidayah akal. Jadi Cuma masalahnya Yati eh. Ya. Yeah. Cukup ke dengan tiga hidayah ni saja? Betul. Ah ya itu yang kita fikirkan. Sebab kalau kita tengok orang yang mempunyai akal pun kita tengok manusia sekarang dengan akal mereka buat pelbagai tamadun daripada tamadun Mesir purba, Mahenjaro Daro dan Harappa di India, Sungai Indus dan sebagainya kan. Sampailah tamadun sekarang ni, era era ICT sekarang ni, era yeah. puter, Era globalisasi yang kita katakan dengan berbagai kemajuan tetapi saya nak tanya dengan akal cukup tak manusia? Ya memang hebat. Ya, dengan akal manusia boleh ada inovasi misalnya contoh ya. Kita tak cukup dengan berjalan, kita boleh terbang dengan akal ya. Kita boleh terbang macam burung. burung. Kita cipta kapal terbang. Hmm. Kita boleh menyelam di lautan seperti mana uh, ikan kapal dengan kapal selam hmm. ya. Hebat. Tetapi kita lihat dengan akal saja tak cukup untuk hidup dengan aman di dunia. Ha, peperangan terjadi. Jenayah berlaku saban hari kalau kita tengok ya. Penzaliman dan sampai sekarang ni macam orang tak berakal pula ya. Ada homoseksual, ada lesbian dan sebagainya diperjuangkan, di, cuba diinstitusikan. Uh, kan? kalau kita lihat ini satu satu dengan akal saja mampu ke manusia hidup dengan lebih aman, lebih tenang, kerana perang dunia kedua, perang dunia pertama, perang dunia kedua dan perang-perang selepasnya saja, oh yang mati akibat peperangan ini lebih banyak daripada mati yang akibat tsunami atau banjir gempa bumi dan sebagainya. Jadi dengan akal manusia rupanya tak cukup. Dia perlukan satu hidayah lagi. Ya, hidayah akal tak cukup untuk membawa keamanan kepada manusia, ya, jadi perlunya satu hidayah lagi namanya hidayah agama ataupun hidayah hmm. Islam ha, ini yang pentingnya, ya, jadi hati ya, akal manusia ini perlu dipimpin. Kita katakan uh, akal umpama kipas yang berpusing tetapi mesti lekat ke siling dan dinding. Yeah? Uh, supaya bila berpusing itu dia tidak memusnahkan, yeah. tidak merosakkan. Siling dan dinding bagi akal tadi ialah ilmu, dia kata wahyu. Mm -mm. Uh, pimpinannya mesti kepada wahyu. Mm -mm. Arti itu yang kepada agama. Sebab itu Hamka kata, hujung akal pangkal agama. Hujung akal pangkal kepada agama. Einstein pula kata apa? Eh? Einstein kata, agama tanpa sains dia pincang. Kalau kita beragama saja tanpa sains, ya. Tanpa akal lah sains ni, ya? dia pincang. Pincang ni macam tempang lah. Yeah. Ya? Tetapi ingat, kalau sains saja tanpa agama lebih buruk, gila. Gila, gila. <gila> Jadi kita nak berdepan dengan orang pincang Okey lagi Kalau berdepan dengan orang gila Bahaya Dia akan rosak diri dia Dan merosakkan orang lain ya? Jadi sebab itu Akal itu perlu diikat Sebab tu akal tu Saya dah katakan dulu Dia ada sinonim dengan igal Igal tu satu uh, satu pakaian oleh orang Arab kalau diletak di atas igal igal mm -hmm. ya diikat eh, di kepala jadi akal itu sendiri tabiinya ataupun uh, sifatnya perlu diikat sebab tu akidah itu mengikat akal sebab tu akidah itu dikatakan simpulan akidah itu simpulan dia mengikat akal tu Walaupun akal tu ligat berpusing tetapi bila diikat ke siling nindik insyaallah dia akan memberi keselamatan sebab tu akal tidak boleh diberi otoriti untuk menentukan halal dan haram tetapi otoriti bagi akal ialah dia patuh kepada halal dan haram yang ditentukan dia telah ditentukan oleh wahyu oleh Allah dan dia berfikir bagaimana melaksanakan yang halal dan bagaimana nak meninggalkan yang haram. Dia berfikir dalam daerah itu. Bukan dia menentukan tetapi dia hanya melaksanakan apa yang telah ditentukan. Itu akal. Ha, jadi inilah yang perlukan kepada Islam. Mm -hmm. Islam ini adalah agama Ya, yang bersumberkan daripada wahyu ya. Yang ada lima hukum Islam itu yang dikatakan din Cara hidup yang syumul dan sempurna Ada akidahnya, ada ibadahnya Ada akhlaknya dan sebagainya Ini yang kita minta hidayah Islam ha, Bila sampai takat ni Tak semua manusia ada ha, Kalau akal tadi semua manusia ada kan Tetapi bila kita ha, hidayah Islam Oh tak, tak ada semua Sebab Islam Allah SWT Beri hanya kepada orang yang Allah pilih, Allah tentukan hatta Abu Talib bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri Salam. tidak Islam. Kenapa? Hidayah Islam ini pilihan daripada Allah. Sebab tu kalau kita tengok sekarang penduduk dunia ada 7 bilion yang terbaru ya. Kalau tengok hanya 25% saja yang beragama Islam, 25% saja. Tak salah saya lah, hmm. 25%. Hmm. Artinya kalau kita tanya pada diri kita, kita termasuk tak yang 25%? Alhamdulillah termasuk. Artinya kita telah mendapat hidayah Islam. Alhamdulillah. Ah, ha, jadi kita dapat hidayah tabii, kita dapat hidayah khawas, kita dah dapat hidayah akal, kita dapat hidayah Islam. Cuma hmm. persoalannya yang saya nak tinggalkan untuk hmm. kita semua, ya, untuk pembaca semua yang sedang memandu kereta ke, yang sedang istirahat, apakah dengan hidayah Islam ni selamat kita hmm. untuk hidup di dunia dan hidup di Ya, Itu ya, pertanyaan ya. yang saya tinggalkan Kita tinggalkan dahulu Kita akan ambil uh, Kita akan uh, raikan rakan-rakan pendengar kita Yang telah lagi tadi menunggu kita ya Ustaz ya, Untuk sama-sama ya. bertanyakan soalan Kita pergi ke pemanggil pertama Waktu ini untuk Min Profesional Assalamualaikum Waalaikumsalam Siapa di sana? Ya Encik Benar-benar Saya nak tanya ke Ustaz Ada satu riwayat lah Dia katakan bahawa Abdullah bin Rawaha r.a Telah bertanya kepada Apa ni apa Uh, Abu Darda radhiyallahu uh, mari kita beriman sebentar Wajah uh, wajadtu imanuka kan jadi dan sunah sahabat jumpa dia kata kaifa kaifa imanuka adakah ini satu daripada kampus untuk dapat hidayat atau ada satu lagi bagaimana kita nak usaha supaya saya semua orang kekal dalam hidayah dan apakah usaha-usaha yang kita patut buat Jazakallah khair terima hmm. kasih ustaz jazakallahu khair Terima kasih banyak itu dia Dan kita ke pemanggil seterusnya ya Ustaz Kita kumpulkan soalan daripada pendengar-pendengar kita Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Siapa di sana? saya ni Cikgu Muhammad ya, Silakan Cikgu ha, Saya nak bertanya kepada Al-Ustaz Yeah. Uh, hidayah ni dari segi orang yang beriman uh, beza dengan ahli kitab. Adakah ahli kitab tu mendapat hidayah sedangkan dia telah mendapat kitab yang dibawa oleh para nabi juga. Yeah. Mm -hmm. terima kasih uh, atas tu. soalan. Yeah, ya, Insya-Allah akan jawab dia ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Hmm, ini kita ambil dua dahulu ya ustaz untuk sama-sama kita a uh, jawabkan dapatkan pencerahan pada petang ini sama-sama daripada Encik Abdul Manan sebentar tadi berkenaan dengan a uh, hidayah ni bagaimana untuk kita kekalkan kita usaha untuk kita kekalkan hidayah ini mungkin. Okay? Ya. Yeah. Pertamanya saya ingin tegaskan bahawa hidayah Islam saja tak cukup untuk uh, kita dapat keselamatan di dunia dan di akhirat ya. Yeah? Ya. Yeah kita perlukan satu hidayah lagi sebab kita tengok dalam kehidupan orang Islam sekarang ni pun kita tengok kadang-kadang tidak ada bezanya dengan kehidupan orang bukan Islam contohnya di Malaysia saja kan kita merasa malu kadang-kadang kan kerana uh, kadar jenayah ataupun kadar dadah ya dan sebagainya tertinggi ada dalam Islam ya kan kalau kita tengok di peringkat antarabangsa seperti mana yang saya katakan di awal segmen mukmin profesional dulu ya betapa Islam ni telah digelapkan oleh umat Islam ya Uh, kita paling banyak krisis, uh, kita uh, kemiskinan kita paling tinggi. Kemudian dari segi budaya ikrak kita ketinggalan. Padahal kita ayat yang pertama ikrak tetapi kita ketinggalan. Jadi banyak perkara-perkara yang negatif yang sedang berlaku kepada umat Islam. Ya. Begitu juga uh, kita sedang uh, dijarah ataupun dijajah ataupun ditindas kita tengok di Afghanistan, kita tengok di Iraq, kita tengok di Palestin, kita tengok dulu di Bosnia Herzegovina, di Assam India, di mana-mana saja kita lihat umat Islam ditindas. Jadi kenapa umat Islam ini yang dapat hidayah Islam ini ya, dia tidak menjadi umat yang kuat sedangkan Islam tu sifatnya selamat dan menyelamatkan. Islam tu sejahtera. Kenapa umat Islam tak sejahtera? Kenapa umat Islam tak selamat? Apa lagi? Apatah lagi untuk menyelamatkan? realitinya sekarang ya kita tengok ya kalau kita tengok kita ketinggalan di sudut dunia materialistik ya dan fizikal pembangunan fizikal dan kita ketinggalan juga di sudut akhlak dan kepribadian ya jadi kenapa ini jadi hidayah Islam tak cukup kita perlukan satu lagi hidayah namanya inilah yang paling kemuncak yang kita nak hidayah taufik namanya hidayah taufik yang maksudnya hidayah taufik ini ialah apabila ha muafakat daripada perkataan taufik ni muafakat apa yang kita kita inginkan kepada Islam dan Allah memilih kita untuk mengamalkan Islam tu contoh saya berapa apa bezanya hidayah biasa dengan hidayah taufik ha, sebelum saya menjawab soalan tadilah mm -hmm. ya ha, kata kalau kita kita sesat jalan kita tanya pada seorang uh, mana jalan ke Aikim contoh ya okey jalan Aikim you tengok dia jalan terus kemudian you ada simpang kiri you masuk jalan langgak duta sebelah kiri gini ni you pergi macam ni dia bagi apa? Penerangan kepada kita. Hmm. Okey, Tetapi, bagaimana pada satu ketika yang lain, kita, kita susah jalan juga. Kita tanya radio Aikim mana. Dia kata, oh dia macam sini. Okey, uh, sekarang uh, masuk dalam kereta saya ataupun ikut kereta saya, saya akan pandu terus pergi ke Aikim. Yeah. Jadi, yang pertama tadi hanya hidayah. Itu ketukkan hati saja. Uh, ditunjukkan, ditunjukkan. Tetapi, tidak dipimpin. Macam tadi hidayah yang kedua, hidayah taufik itu, kita dipimpin terus kepada ini. Jadi, kadang-kadang kita hanya ada detikkan hati untuk mendalami Islam. Tetapi kita tak diberi hidayah yang kedua, taufik kayak tadi eh supaya kita benar-benar belajar kemudian benar-benar mengamalkan dengan Islam. Itu yang dikatakan kongruen ataupun sejajar antara niat kita dan hasrat kita dengan usaha kita. Itu yang dikatakan hidayah taufik. Apabila hidayah taufik barulah muslim tu kita menjadi Islam dalam erti kata yang sebenar. Bukan saja Islam dalam kata keturunan tadi eh? ya. Jadi umat Islam saja tetapi kita jadi mukmin dalam erti kata yang sebenar. Bila jadi mukmin barulah kita dapat kekuatan itu Allah waliul Allah menjadi pembela kepada orang bertakwa. Barulah kita tidak ditindas oleh musuh kita. Barulah kita dapat bebas daripada penjajahan. Sama ada penjajahan dalam mana itu hawa nafsu dan syaitan. Dan juga penjajahan luaran datang daripada musuh Islam. Daripada Yahudi dan Nasrani misal kata. Eh, ini yang dikatakan eh, dikata hidayah taufik. Yang kita nak ni. Yang kelima ni. Eh, yang kelima hidayah yang kemuncak. Jadi tak cukup menjadi Islam saja sebab tidak ada dalam al-Quran Allahu waliul muslimin. Allah jadi pembela kepada orang Islam tak ada. Ya, yeah? Hanya Allah menjadi pembela kepada orang bertakwa Iaitu orang yang mendapat, mendapat hidayah Taufik tadi Ha, jadi kalau tadi Encik Manan bertanya tentang uh, hadis yang kata pertanyaan antara Abu Rawah dengan kepada Abu Darda tadi minta maaf saya tak dapat uh, saya tak dapat riwayat ni saya tak tak pernah ter, terbaca minta maaf ya tetapi kalau dimaksudkan dengan muhasabah kita tentang keimanan kita selalu ini penting Supaya kita sentiasa merasakan Kita ini benar-benar beriman atau tidak ha, Apakah kita ini Kalau kita timbul Kita rasa kita gersang ada Jiwa kita rasa lemah waktu itu Kita akan menguatkan iman kita Kita sentiasa memperbaharui iman kita Kerana iman itu apa? Iman itu letak di hati Hati itu sentiasa bolak-balik sifatnya Jadi kita sentiasa kena muhasabah Macam mana keadaan iman aku sekarang? Orang tak tanya kita tadi awal-awal saya kata ima, sehat pada badan dan iman kan saya katakan ya, tadi. Betul. Orang tak tanya aa, macam mana iman okay. awak sekarang. Eh? Awak cakap macam mana sekarang hidup ha, dan sebagainya. Patutnya kita tanya aa, bagaimana keadaan iman kita, Islam kita sekarang macam mana. Jadi sentiasa curiga pada diri kita, inilah sifat para sahabat sebab itu kalau kita tengok ada antara sahabat yang mencurigai apakah dia menjadi seorang munafik bahkan Saidina Umar pun pernah bertanya kepada seorang sahabat saya rasa Abu Huzaifah yang bertanya dia dia tanya kan apakah saya termasuk dalam senarai orang yang munafik ini ya ini perasaan Saidina Umar sehingga Saidina Umar merasakan kalau semua orang masuk ke dalam syurga kecuali seorang je tak masuk aku takut akulah orang itu kata Umar dia sentiasa curiga padahal Umar dikatakan kalau kalau ada nabi selepas Rasulullah Nabi Muhammad ialah Umar layak jadi Nabi syaitan pun takut dengan Umar mana jalan yang Umar lalu syaitan tak masuk tetapi Syait oh, Umar sentiasa curiga mencurigai apakah tahap imannya sebab tu bila orang curiga ni dia akan timbul memperbaharui dia akan timbul dia akan datang ke tempat-tempat yang dapat menguatkan iman dia dia akan menghindarkan diri daripada tempat-tempat uh, yang boleh menjejaskan keimanannya dia akan bersahabat dengan dan, dan dia akan beramal dengan sahabat-sahabat dan amalan-amalan yang boleh menguatkan imannya ha, inilah yang dikatakan uh, dakwu salihin tradisi orang saleh macam gitu ya dia terasa ni kemudian saya kata kita kena cara kita mengekalkan hidayah yang pertama ialah kita kena menghargai hidayah contoh ya, saya bagi satu metafora katalah yatie ada anak kata nanti lepas SPM ni kalau berjaya ataupun UPSR lah kecil lagi hmm. ya, UPSR kalau ni nanti umi belikan satu basikal kita kata oh betul-betul dia dapat berapa A eh, kita hargai dia kita pun beli basikal kat dia sebagai hadiah hmm. ha, okay, hadiah tapi kita tengok lepas dia bagi dapat eh, basikal dia buat macam tak tak indah dengan basikal tu. Kadang dia tinggalnya tepi longkang, kadang dia tepi jalan, kadang dia buat tak tahu, buat tak tahu. Akhirnya kita tengok macam dia tak menghargai. Apa yang kita buat? Kita ambil basikal tu, kita letak dalam stor kita kunci baik-baik. Ya. Apa maksudnya? Allah bagi kita Islam. Tetapi kalau kita buat tak tahu dengan Islam ni, kita tak gila, kita tak bela, orang injak-injak, kita tak rasa marah. ya. Yeah? Kita buat tak tahu je. Nanti Allah tarik balik hidayah ini. Jadi jangan sangka kita dah Islam, kita akan terus Islam. dulu, kini dan selamanya Tak mungkin ya. Yeah? Kalau kita tak jaga Sebab yang kita takut Selalu ulama-ulama Mentarbiah kita ...takutilah betul-betul Islam takut tercabut, iman ni takut tercabut di saat apa? Di saat sakaratul maut. Uh, itu yang kita paling takut sebab waktu itu bertempur dengan syaitan yang paling besar dengan keimanan kita. Kalau kita tidak menghargai keimanan kita dalam kehidupan kita, waktu itu tercabut. Jadi very simple. Saya nak bawa satu metafora. Ya. Yeah. Yeah. Kalau lori pasir, mm -hmm. dia bawa pasir, bila dia berlanggar, akan keluar pasir. Betul? Betul. Kalau lori sayur, dia bawa sayur, dia belanja keluar sayur, betul. Ya. Eh, jadi tak mungkin lori yang bawa apa pasir, kita berlanggar, keluar sayur. Apa maksudnya? Kalau hati kita ni sentiasa iman, iman, iman Islam kita suburkan, bila saat kita bertembung dengan malaikat maut dan juga godaan syaitan tadi, yang keluar ialah apa? Yang keluar yang selalu yang ada di hati kita tadi. Syahadah kita akan keluar, Islam kita akan keluar. Tetapi kalau hidup kita bergelumang dengan maksiat, dengan kejahatan, Hari-hari mula bila bertembung keluar apa? Mesti maksiat juga ya. di saat akhir. Jadi kita kena yang pertama kita kena hargai, ya. Dan bila kita menghargai, kita timbul kalau kita menghargai sesuatu macam mana? Kalau kita menghargai kereta kita contoh. Kita jaga lepas 5000 km kita servis, jaga minyak hitamnya, seminggu kalau dah kotor kita cuci, betul tak? Betul. Ha. Jangan kalau ada cara cara-cara, cepat-cepat kita, inilah Islam kita. Ha ya, ayang kita, kita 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 jaga lebih daripada kita jaga yang lain-lain. Ha, ini cara kita menghargai apa ni hidayah tadi supaya kita kekal dalam hidayah. Ya? Yeah? Itu jawapan saya kepada Cik Manan. Ya? Yeah? Kemudian tadi tentang Cik Muhammad tentang apa uh, ahli kitab. Ya? Yeah? Mm -hmm. Ahli kitab memang diuji kerana mereka lah yang paling kenal tentang Rasulullah. Tetapi bila Rasulullah SAW diutuskan mereka menolak. Dalam Quran kata ya arifuna hukam ya arifuna abnahum. Mereka betul-betul kenal Rasulullah lebih daripada mengenal anak-anak mereka. Kenal betul. Dalam kitab Injil, dalam kitab uh, Taurat diceritakan uh, yang uh, rasul uh, nanti lahir dia gini gini gini, dia begitu. Tetapi apa yang menyebabkan mereka menolak kebenaran? Mereka bukan tidak faham kebenaran. Bukan mereka tidak tahu kebenaran, tetapi kerana ego. Sebab tu takbur tu yang pertama, takbur, sifat takbur tu merasakan diri lebih baik daripada orang lain. Itu takbur. Dan yang kedua menghina orang lain. Jadi bani Israel ha, walaupun mereka ada Taurat dan mereka ada dan Nasrani mereka ada Injil dan itu adalah Wahyu juga daripada kitab daripada kitab Samawi Agama Samawi. Tapi kerana, kenapa mereka tolak? Karena mereka ego. Merasakan kenapa umat Arab ni yang dikurniakan dilahirkan uh, di kalangan mereka Rasul kenapa tidak di kalangan kami? Ini merasa lebih baik dan mereka menghina. Jadi akhirnya mereka rasa diri lebih baik Menghina orang lain dan timbullah yang ketiga Apa sifat yang ketiga takbur? Menolak kebenaran hmm. Menolak kebenaran Sebab tu kadang-kadang kita ego ya, uh, Yati ya, kita yeah. sama-sama Kadang-kadang anak kita teguh, benar dah. tapi kerana ego seorang bapa, ego seorang ibu, kita tolak. <laughs> Sebab kita merasakan kita lebih tinggi dan lebih bijak daripada dia. Uh, itu yang dikatakan ego itu Paling buruk sekali ego ialah kita boleh menolak kebenaran kerana keiguan kita. Jadi ahli kitab tadi, ya, tidak beriman bukan kerana mereka tidak tahu, tetapi mereka ego. Ha, dan ahli kitab memang tertolak sebab mereka dengan keiguan mereka itu akhirnya mereka mem, uh, mereka uh, mengikut hawa nafsu dan mereka telah uh, kata modified ataupun mengubah suai dengan selera nafsu so, mereka akan isi Alkitab. kitab bermula daripada ahli-ahli agama mereka yang mengubah suai demi mengambil apa ni hati para umara mereka ya ubah suai yang ini kata macam ni ni macam macam ni ini kata macam ni ke macam ni jadi akhirnya kitab Injil dan Taurat tu tak terjaga lagi keasliannya seperti hmm. mana awal turunnya berbanding dengan kitab Al-Quran yang terus terpelihara. Mm -hmm. yeah. Dan mungkin waktu ini kita ambil satu saja lagi pemanggil untuk sama-sama kita -sama kongsikan persoalan mereka di talian 0362051500. Assalamualaikum, siapa di talian? Assalamualaikum warahmatullahi. Ya, yeah, siapa di sana? Saya Haji Jalan daripada Pasar Tokoli Magarang yeah. sini. Nama nak tanya pada Ustaz Farul Ini mengenai mm. dengan alam yang sebagaimana Ustaz sebut tadi. Yeah. Salah satunya alam barzah. Mm. Jadi kalau kita dengar hadis tu mana ada azab dalam barzah yang amat dahsyat dan amat mengerikan. Yeah. Mm -hmm. Kata Nabi sehingga lantaran kalau sekiranya di doa untuk diperlihatkan tak ada siapa pun berani hantar jenazah ke kubur. Hanya saja persoalan saya begini. Yeah. Allah Subhanahu Wa Taala yang maha adil yang menghukum manusia dengan adil dan saksama. Kenapakah Allah Taala hukum manusia dalam barzah sedangkan hisab itu belum dijalankan, mizan itu belum lagi ditempuh? Mm. Jadi itu la komski saya. Jadi itu minta tak harap dapat apa nama di rasa Insya-Allah, insya-Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hmm, mungkin Assalamualaikum. boleh bagi bantuan yeah. kita. Keadilan keadilan Allah sebenarnya Allah telah tunjukkan tetapi tidak secara total dan tidak secara mutlak. Mm. Uh -uh. Bukan saja uh, pembalasan kepada kejahatan itu contohnya, bukan saja di alam barat di alam dunia lagi dah kena. Yeah. Ha, sebab tu antara dosa-dosa yang cepat Allah balas di dunia lagi. Ha, tak ada hisap lagi ni. Tak ada masyarakat di dunia lagi dah kena. ya, Iaitu dosa derhaka terhadap orang tua. Ha, ini cash. Hmm, orang kata COD lah. Ya, <laughs> cash on delivery. Dia. Ya. Kalau kita dengan ibu bapa kita cepat je. Ya? Kemudian apabila kita menzalimi orang lain. Ha, itu cepat datang Dia dapat hisap. Ya, dan sebagainya. Jadi jangan tak tunggu lagi di alam barzah lagi. Di alam dunia lagi kena. Tetapi tidak secara total dan tidak secara mutlak lagi. Ya, tidak secara mutlak. Mm -hmm. Jadi yang ini sebagai pengajaran uh, untuk awal-awal manusia nak menunjukkan bahawa Allah itu Maha Adil. Tetapi keadilan Allah hanya terserlah apabila di padang masyar kelak. Mm -hmm. Jadi bila alam dunia dah kena dah. Orang yang tak solat ah uh, bisa kata ada ular yang dikata suja'ul akra uh, kemudian akan terhimpit oleh alam kubur mm -hmm. ini sehingga tulang rusuk mereka ber, apa? Ber, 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 berlager, ya kubur itu disempitkan ini sebagai mukadimah keadilan Allah Subhanahu mm -hmm. wa taala akan derhakanya mereka ya bukan Allah tidak adil mengatakan oh Allah tidak adil kerana seksa dulu belum ada bicara lagi Allah Subhanahu wa taala dah tahu dah eh dah dah lihat dah semua segala-galanya dah Allah lihat. Jadi Allah kenalkan lagi sebagai mukaddimah kepada keadilannya. Mm -hmm. Ya. Uh, di di alam dunia lagi dah kena, bukan alam barzah. Di alam barzah ada lagi kemudian secara total, secara muktamad akan diperlihatkan nanti apa diberi syurga atau Alhamdulillah. Itu Dan mungkin sebagai pengakhiran pertemuan kita waktu ini boleh diberikan kesimpulan kepada tajuk kita Hidayah Kompas dalam Belantara Kehidupan ini, Ustaz. Uh, Mudah-mudahan ya apabila kita mendengar uh, tentang hidayah ini, saya dah katakan banyak kali bahawa ilmu yang sebenar ataupun ilmu yang memberi manfaat ialah ilmu yang menyuluh kelemahan diri kita. Janganlah gunakan hidayah ini untuk menyuluh orang lain. Sama ada orang lain Orang tu dapat hidayah ke Orang tu tak ada hidayah ke Dan sebagainya Tetapi kita kena tanya diri kita Apakah kita sudah mendapat hidayah Apakah kita hanya umpama binatang saja Yang dapat hidayah apa Hidayah tabi'i saja Ataupun hidayah panca saja Ataupun kita hanya Macam orang bukan Islam Hanya dapat hidayah akal semata-mata Tetapi kita dah dapat Sebagai hidayah Islam Dan Tapi kita kena tanya Apakah cukup aku menjadi seorang Islam Kalau aku tidak menjana hidayah taufik Hari ini bagaimana hati aku dengan ketaatan? Bagaimana hati aku dengan maksiat? Sebab tanda orang mendapat hidayah ialah ringan hatinya untuk melakukan kebaikan dan berat dan pahit rasanya untuk melakukan kejahatan. Rupa-rupanya kita masih lagi di peringkat hidayah Islam ya? yang berlega-lega di situ. Kita kena jaga Islam ni sungguh-sungguh. Kita kena gunakan semua hidayah itu insya Allah untuk kita buat satu quantum leap ya? Ha, satu quantum leap apa maksud quantum leap ni satu apa ni kita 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 cuba naik ke satu tahap lagi di ke atas iaitu hidayah taufik dan insyaallah hidayah taufik inilah yang kita akan bincangkan pada minggu hadapan kalau kita ada umur insyaallah ya ha, bagaimana hidayah taufik kita nak mengukurkan apakah kita telah mendapat hidayah taufik sebab hmm. itu para penceramah selalunya ini uh, hidayah taufik ni selalunya kata Wabilah wabil hidayah wa taufik yang akhir sekali ya eh, bagi tahu ini orang ubat mengantuk orang kata bila dengar Wabilah hidayah wa taufik semua dah segar dah ya eh. tetapi kita kena ingat ya eh, taufik itu satu yang mahal dan insyaallah kita akan bincangkan pada minggu depan jika diizinkan Allah taala. Yes. assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh